Pada pihak JTK sebab sudah jemput kami lah. Kami wakil daripada pihak Mosway Sendirian Berhad. Kami menawarkan kursus jahitan kraft tangan, jahitan kreatif lah. Kita bukan setakat akak ajar bahan pakaian, akak juga boleh, peserta kita juga boleh belajar buat beka, buat kasut, buat tudung. Jadi kita boleh segondol lah dari atas ke bawah. Okey, nanti package ni kita akan sediakan satu mesin jahit jenama Genome yang datang daripada Jepun. Okey, sebab ini kelebihan mesin kami, dia tahan lasak. Nah, peserta nak jahit selama mana pun tak kisah. Sebab dia selagi kita penat, mesin tak akan penat. Dia akan rehat bila kita rehat. Itu memang dah terbukti lah sebab kami ada kelas. Kami kelas, kami jalan 8 jam sehari. Jadi sana kami kelas, dia sentiasa tukar-tukar peserta lah. Kami punya ahli lah. Macam tu. Lepas tu mesin kami juga, dia boleh buat jahit tebal setebal 8 lapis jeans. Ni 8 lapis jeans. Lepas tu sulam pun boleh. Ini sulam. Nak jahit sulam tampal, nak pakai jarum kembar, jarum bersayap, jarum tiga, semua ada. Nak buat lubang butang pun boleh. Sebab dia buat lubang butang, dia ikut saiz lubang, saiz butang yang kita bagi. Sebab dia ada sensor dia. Quilting, sembat, silam pangkah. Biasa silam pangkah je kan pakai tangan. Jadi yang ni kita tukar kepada sembat. Sebab kita akan ada bagi 20 tapak. Sebab tapak tambahan ni, dia kita boleh tukar-tukar dia punya ni. Sebab mesin ni kami sentiasa upgrade. Dia boleh jahit tepi. Jadi akak tak perlulah nak beli mesin jahit tepi. Sebab dia nak siap satu baju pun dah cukup untuk satu mesin. Okey, selain ni kita akan bagi 26 buah buku. Buku dia, dia merangkumi semua projek tentu baju, nak buat smoking, nak buat alas meja, buat keras tangan lah. Dekat situ contoh kami ada kelas paling dekat sini, dekat Sungai Petani, dekat Village Mall. Kalau siapa yang dekat sana pun boleh. Nanti kalau peserta yang area sini, siapa yang join kami punya program ni kan, kami akan datang, mungkin datang satu tempat ni, kami akan kumpul. Kumpul ramai-ramai, kita akan ajar satu tempat. Lepas tu kita akan khusus yang ditawarkan selama 6 hari. Untuk 6 hari tu kita akan ajar projek yang kecil-kecil. Contoh projek tu strawberry, yang untuk recycle. Nanti boleh tengoklah sampel-sampel sikit kat belakang tu. Dia punya, kita punya sarung bantal, hairband. Sebab yang ni biasa kita kan perlukan, tak perlukan modal yang besar sebab kita tahu bajet kita macam mana. Jadi kami ajar projek yang boleh ambil modal yang kecil tapi hasilnya kita boleh jual dengan modal yang tinggi. Boleh buat kat rumah jugalah. Lepas tu nanti setiap pemantauan akan dilakukan setiap setiap bulan selama 6 bulan. Dalam 1 bulan tu ada 2 hari. Dalam tu kita ada projek-projek sampingan lah. Lepas habis pemantauan 2 hari kita akan bagi pusingan modal. Contohnya boleh tudung, apa yang kita belajar, kita buat pun buat tudung jugalah. Lepas tu okay, tak apa. Ini saja. Nanti apa-apa pergi sana. Kami 1, 2, 3. Dekat situ kita boleh jumpa kat sana lah. Kat sana boleh kami bagi tahu lebih detail lagi lah. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.